Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa dan mari kita lihat apakah perkembangan menarik dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran HTC 10 iaitu telefon pintar pertama dengan kamera hadapan dan belakang OIS bersama sokongan audio kualiti tinggi 24GB. Ia dikuasakan dengan chip Snapdragon 820, memori 4GB RAM, sokongan USB Type-C dan fungsi pengecasan pantas Quick Charge 3.0. Mereka juga memperkenalkan HTC 10 Lifestyle iaitu variasi HTC 10 dengan chip Snapdragon 652 dan 3GB RAM untuk pasaran seperti India, China dan Indonesia. Meizu pula telah melancarkan Meizu Pro 6 iaitu peranti 5.2 inci dengan pemproses 10 teras MediaTek X25. Ia hadir dengan memori 4GB RAM, kamera 21MP, sokongan USB Type-C, pengimbas cap jari dan fungsi pengecasan M-Charge 3.0. Beberapa peranti lain turut dilancarkan antaranya Vivo V3 Max dengan memori 4GB RAM untuk pasaran tempatan pada harga RM1,399. Acer pula telah melancarkan Acer Revo 1 edisi Hello Kitty yang mana terhad kepada 600 unit sahaja di Malaysia pada harga bermula RM1,499. Selain itu, Tandem Match telah hadir dengan jenama Store melalui pengenalan dua produk baru iaitu komputer 2 dalam 1 dan PC stick yang kedua-duanya dijana dengan Windows 10. Pihak Microsoft pada minggu ini telah memperkenalkan signature type cover untuk Surface Pro 4 dengan bahan rekaan fabric yang disasarkan untuk pencinta fashion. Mereka juga dilihat telah menambah QR code pada paparan Blue Screen of Death bagi memudahkan pengguna mendapatkan penyelesaian masalah komputer dengan mengimbas kod tersebut. Facebook pada minggu ini pada acara F8 telah memperkenalkan sokongan bot pada perkhidmatan Messenger bagi membantu perniagaan berinteraksi dengan pengguna melalui jawapan yang telah diprogramkan. Mereka juga telah membolehkan penstriman langsung dijalankan pada perkhidmatan Facebook dengan menggunakan sebarang jenis kamera termasuk penggunaan drone. Dalam acara tersebut, Facebook juga berkongsi perancangan 10 tahun mereka yang bakal memfokuskan terhadap perhubungan, artificial intelligence, virtual reality dan augmented reality. Pada arena telekomunikasi, Cellcom telah memperkenalkan pelan First Platinum dengan data berjumlah 18GB dan panggilan tanpa had ke semua rangkaian pada harga RM150 sebulan. Mereka juga telah memperkenalkan pelan perayaan Wonder Room bermula RM10 sehari dan pelan mingguan RM138 untuk perayaan dengan data sebanyak 3GB. Sebagai saingan, U-Mobile telah membolehkan pengguna pasca bayar mereka menggunakan data sedia ada ketika di luar negara tanpa sebarang bayaran. Digi pula telah memperkenalkan Digi Postpaid 80 yang menawarkan data sebanyak 10GB dan panggilan tanpa had pada harga langganan RM80 sebulan. Mereka juga telah memperkenalkan Video Freedom yang membolehkan pengguna men-stream video tanpa mengurangkan kuota melalui langganan pas harian atau pas mengikut jam. Sebelum menutup tirai mingguan Amaz minggu ini, MDEC yang dahulunya dikenali sebagai Multimedia Development Corporation kini telah dijenamakan sebagai Malaysia Digital Economy Corporation selari dengan fokus untuk meningkatkan ekonomi digital di Malaysia. Selain itu, P1 kini telah dijenamakan semula sebagai WeB yang kini menjadi syarikat telekomunikasi baru di bawah TM dengan ciri-ciri berasaskan komuniti. Menerusi platform crowdbacking yang disediakan WeB, pengguna internet hanya perlu memberikan sokongan menggunakan WeBits terhadap projek komuniti yang tersenarai bagi membolehkan ia dilaksanakan. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amaz. Jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!